أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'd. Pertama sekali kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah melimpahkan dan mengurniakan kepada kita nikmat-nikmatnya yang sangat banyak zahir dan batin. Mudah-mudahan segala nikmat-nikmat itu sentiasa dikurniakan kepada kita dan dijadikan kita orang-orang yang mensyukuri nikmat. Mudah-mudahan dengan berkat syukur Allah Subhanahu wa taala menambahkan lagi nikmat-nikmat yang lain kepada kita. Dan insya-Allah pada malam ini akan diteruskan lagi pengajian kitab Al-Hikam karya Syekh Ahmad ibn Athaillah Al-Iskandari radhiyallahu anhu, yang dimuatkan di dalam kitab beliau Al-Hikam. Dan kalam hikmat yang ingin dikupas pada malam ini ialah kalam hikmat yang ke-243, yaitu kata-kata Syekh Ibn Atha, al-ilmu nafi'u alladhi yabsitu fi aw yamsutu fi sadri syu'a'uhu wa yakshifu 'anil qalbi kina'uhu. Maksudnya, ilmu yang berguna itu ialah yang meluas dalam dada sinar cahayanya dan membuka penutup hati. Menerusi kalam hikmat Syekh Ibn Atha yang ke-243 ni, Syekh Ibn Atha nak menjelaskan tentang ilmu yang memberi manfaat, ilmu yang bermanfaat. Jadi bagaimana sudut pandangan tasawuf berkenaan dengan ilmu yang memberi manfaat ini? Jadi sudut pandang tasawuf ni, ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang manfaatnya yang berkait dengan diri seseorang itu. Jadi manfaat atau tidak ilmu menurut sudut pandang tasawuf ni ialah bagaimana kaitan ilmu itu dengan seseorang. Apa kesan dan natijah ilmu itu terhadap seseorang. Maka disitulah adanya ukuran bermanfaat atau tidak. Jadi sudut pandang ini agak berbeza lah.
dengan sudut pandangan yang lain. Kalau kita tengok pada ilmu ni, kita akan tengok pada ilmu tu sendiri dalam menentukan bermanfaat atau tidak. Tengok ilmu tu sendiri. Ini pandangan umum. Ilmu keagamaan dengan cabang-cabang yang bermacam-macam, ilmu akidah, ilmu fiqh, ilmu tasawuf, ilmu sirah, ilmu hadis, ilmu tafsir, dan bermacam-macam cabang-cabang ilmu keislaman ni, maka semua itu adalah ilmu yang baik. Bila sebut ilmu yang baik, ilmu yang bermanfaat. Adapun ilmu yang tidak bermanfaat ni, ilmu-ilmu yang bertentangan dengan syarak, ilmu salah, ilmu sesat, ataupun ilmu apa saja, ilmu yang berlawan dengan syarak. Sama ada ilmu itu sendiri mengandungi ajaran-ajaran yang menyesatkan, atau ilmu itu sendiri memang ilmu tujuan untuk buat benda-benda jahat, ilmu sihir, dan bermacam-macam lagi lah. Jadi ukuran umum sama ada ilmu itu bermanfaat atau tidak adalah pada diri ilmu itu sendiri. Itu ukuran umum. Tapi tasawuf, seperti yang ingin disampaikan oleh Syekh Ibn Atta' ni, melihat sudut lain. Bukan sudut ain ilmu tu, tapi sudut bagaimana diri seseorang yang menerima ilmu itu. Maka itulah yang akan mengukur bermanfaat atau tidak ilmu itu. Jadi agak pelik. Jadi biasanya kita akan guna neraca umum lah. Bila orang tanya kita ilmu apa yang memberi manfaat, kita akan senaraikan semua ilmu-ilmu yang baik lah. Semua ilmu-ilmu yang muafakat dengan syarak, sama ada ilmu-ilmu keagamaan atau keduniaan, tapi muafakat dengan syarak. Kalau ilmu keagamaan ni seperti yang disebutkan tadilah, ilmu akidahnya, fiqhnya, tasawufnya, tafsirnya, hadisnya, dan macam-macam cabang dia lagi tu, ilmu keagamaan. Semua itu termasuk ilmu memberi manfaat dari sudut ain ilmu tu. Ataupun ilmu-ilmu keduniaan, tapi memberi manfaat juga kepada kita. Ilmu perubatan, ilmu engineering, ataupun ilmu apa saja yang boleh memberi manfaat kepada manusia. Dan ilmu itu dikelaskan sebagai ilmu keduniaan lah, tapi boleh diambil manfaat dan memberi manfaat kepada orang. Itu juga termasuk ilmu-ilmu yang memberi manfaat kalau kita lihat dari sudut ain atau benda ataupun ilmu itu sendiri. Dan demikianlah sebaliknya, ilmu yang tidak memberi manfaat ni, iaitu ilmu yang bercanggah dengan syarak dan mendatangkan mudarat. Ilmu macam mana nak sihir orang, ilmu macam mana nak tipu orang, ilmu macam mana nak silap mata ke orang, nak pukau orang. Demikian juga ilmu-ilmu yang berlawan dengan syarak, ilmu kebatinan, ilmu dan cabang-cabang yang bermacam-macam. Semua itu termasuk senarai ilmu-ilmu yang tidak memberi manfaat kalau kita tengok dari sudut ilmu itu sendiri. Cuma seperti yang saya katakan tadi, tasawuf telah menerusi Syekh Ibn Atta' ni. Syekh Ibn Atta' menerusi kitab Hikam ni cuba memahamkan kita satu sudut lain tentang ilmu ini, sama ada dikira bermanfaat atau tidak. Maka sudut yang ingin dinyatakan oleh Syekh Ibn Atta' ni bukan pada jenis ilmu itu sendiri, bukan pada ain atau jenis ilmu tu, tetapi bagaimana keadaan yang kesan di atas diri manusia bila manusia mendapatkan ilmu itu. Pelik sikit lah. Maka berasaskan ini, maka ada kala ilmu syar'i pun kadang-kadang menjadi ilmu yang tidak bermanfaat untuk orang tu. Boleh jadi macam tu. Ini pelik sikit.
Tapi kalau kita pandang dari sudut neraca umum tu, ilmu syarak memang bermanfaat lah. Tapi dari sudut pandang tasawuf, ada kalanya ilmu syarak tu, ilmu fiqh ke, akidah ke, ada kalanya dia tidak memberi manfaat, tidak dikira sebagai ilmu yang memberi manfaat. Ini yang setengah orang kadang-kadang berasa yedok-yedok ni, kadang-kadang betul tak ilmu tasawuf. Tengok dulu. Tengok dulu apa yang nak dijelaskan. Jadi dari sudut pandang tasawuf yang cuba dikemukakan oleh Syekh Ibn Atta' ni, untuk menentukan ilmu itu bermanfaat atau tidak, iaitu kesan pada orang tu, bukan pada jenis ilmu itu sendiri, tapi kesan pada orang. Maka sebab itu Syekh Ibn Atta' menyatakan, tengok pada kalam dia, al-ilmu nafi'u allazi yabsitu fi sadri syu'a'uhu wa yakshifu 'anil qalbi kina'uhu. Ilmu yang berguna itu ialah ilmu yang meluaskan, yang melapangkan di dalam dada sinar cahayanya itu. Iaitu ilmu yang akan membuka mata hati kita, ilmu yang akan meluaskan pandang kalbu kita, sehingga pandangan kita terhadap terhadap ketuhanan, terhadap kebaikan itu menjadi lebih jelas dan lebih terang. Dan membuka penutup hati, ilmu yang dengannya akan membuka hijab-hijab kalbu kita, hijab-hijab kejahilan, hijab-hijab kelalaian dan bermacam-macam. Jadi bermanfaat atau tidak, seperti yang ingin dikemukakan oleh Syekh Ibn Atta' ni, tengok kesan pada kita. Sekiranya ilmu itu akan membuka hijab kalbu kita, meluaskan sudut pandang kita sehingga kita lebih kenal kebenaran, sehingga kita lebih nampak dan jelas tentang hal-hal yang baik, maka itu dikira ilmu yang memberi manfaat. Tetapi sekiranya ilmu itu tidak seperti itu, bahkan menjadi hijab kepada hatinya, menjadikan dadanya itu semakin tertutup dari memahami hal-hal ketuhanan, hal-hal kebaikan dan sebagainya. Sekalipun ilmu itu ilmu bersumberkan Quran hadis, maka dari neraca tasawuf dianggap ilmu yang tidak bermanfaat untuk orang itu. Bukan untuk orang ramai, untuk orang itu. Bagaimana? Sekiranya kita mengaji ilmu usuluddin, faham molek, ngaji ilmu fiqh, demikian juga tasawuf, habis kitab kita mengaji, mahir serba-serbi, tahu semua masalah-masalah yang ada. Orang tanya boleh jawab gitu je. Tetapi antara sekian banyak ilmu tu kita tak pakai pun. Bahkan dengan ilmu-ilmu itu kita akan memperbodohkan orang, meremehkan orang. Bahkan kita rasa bangga dengan kealiman kita tu. Kita jadi sombong diri, bangga diri, sehingga yang datang dari mulut orang lain serba tak betul, yang datang dari mulut kita je betul lah ke? Sekalipun ilmu itu ilmu usuluddin, ilmu fiqh, ilmu tasawuf, maka ilmu itu tidak memberi manfaat kepada dia. Inilah yang diminta, yang didoakan oleh Nabi, ataupun yang disebut di dalam beberapa sumber, bahawa diajar kepada kita supaya minta berlindung. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Aku minta berlindung denganmu ya Allah daripada ilmu yang tidak memberi manfaat. Jadi memberi manfaat atau tidak tu dari segi mana? Inilah dari sudut neraca tasawuf ni, sejauh mana ilmu itu membuka hijab-hijab hati dan memahamkan kita tentang kebenaran, mengenalkan, menjadikan ilmu itu menjadikan kita lebih kenal diri kita, lebih kenal kebenaran Allah, lebih kenal kebenaran. Maka sekiranya ilmu itu berfungsi dengan fungsi itu, maka ilmu itu memberi manfaat. Tapi sekiranya ilmu itu menjadikan kita ini semakin tak kenal diri, sehingga tumbuh
Di dalam hati kita sifat-sifat yang buruk dengan ujubnya, dengan takaburnya, dengan hasadnya. Ujub kita rasa kita aling lebih dari orang. Takabur pula kita pandang rendah orang lain. Orang yang bodoh belaka, tak erti belaka, tak tahu kali belaka. Orang yang keliru belaka, kita seorang jawab sahih Dan mari hasad. Tengok orang nampak alim sikit lebih dari dia, tak senang hati, tak suka hati. Semua ilmu-ilmu ni tidak memberi manfaat, sekalipun ilmu itu ilmu yang bersumberkan dari Quran dan hadis. Menurut neraca tasawuf. Dah fahamlah ni. Mengenai keadaan ini juga, selalunya ulama-ulama tasawuf, kalau kita tengok ulama-ulama tasawuf ni, bila dia membahaskan masalah wujud dan takabur, dia beritahu beberapa sebab. Salah satu sebab-sebab yang menjadikan wujud dan takabur ni adalah ilmu dan ibadah. Ilmu dan ibadah itu menjadi salah satu sebab orang dihinggapi penyakit wujud dan takabur. Dia banyak yang ibadah ni, dia banyak buat ibadah lebih daripada orang. Dia rasa lebih baik dari orang lah. Mulai pandang remeh ke orang, pandang rendah ke orang, pandang hina ke orang. Kalau jenis halim pula, tak dia ngaji banyak kitab, kata banyak kitab ke, panas sebelah mata ke orang. Orang kabur dah pun nak dengar. Panas sebelah mata ke orang. Na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jaga dan lindungi kita daripada penyakit-penyakit ini. Itulah yang dinamakan hijab ilmu dalam tasawuf. Bukan ilmu itu yang menjadi hijab, ilmu itu nur. Tapi bila ilmu itu duduk dalam dada kita, menimbulkan sifat-sifat buruk itu, maka ilmu itu jadi hijab. Ilmu itu sendiri bukan hijab. Tapi salah letak pada jiwa yang tak berapa sihat, maka menyombongkan, menjadikan dia jadi sombong, jadi ujub, jadi hati, jadi uduh perangai dan macam-macam lagi lah. Dan sebagainya, sifat-sifat yang buruk tu, maka dia bertukar menjadi hijab. Jadi yang ini ni, hijab ilmu ni adalah merupakan hijab kelah fardu ain. Kalau periksa kau tak lulu, maka ada apa 40. Ini kelah ilmu yang menjadikan kita seperti ini ni, tasawuf panggil dia sebagai hijab ilmu. Dia kelah fardu ain. Kelah fardu ain dengan erti termasuk sifat-sifat mazmumah yang perlu dibuang, yang perlu dihakis, yang perlu dikiki, yang perlu diusaha cari jalan untuk buang benda-benda macam tu. Jadi dia taraf fardu ain. Taraf buang sifat-sifat tu, hijab ni, hijab ilmu ni. Di dalam hadis, setengah ulama tasawuf tu biasa kait. Banyak kali mereka menyebut tentang hadis inilah, riwayat man izdada ilman walam yazdad minallahi illa bu'dan. Sesiapa yang bertambah ilmu, pengetahuan bertambah, tapi walam yazdad hudan, tetapi hidayahnya tidak bertambah. Bertambah ilmu sepatutnya semakin mengenal diri dan khusyuk hati, semakin tawaduk dan rendah diri, semakin sedar tentang diri yang penuh kejahilan ni, sepatutnya jadi gitu. Tapi jadi terbalik. Kita tahu, padahal kita tahu tu kan banyak sangat, tapi rasa tahu serba-serbi. Ni mari na'udzubillah, ni penyakit ni. Dan kena penyakit ni payah. Penyakit ni dan kena penyakit ni orang bodoh belaka. Kita aling serba aling, kan orang yang bodoh belaka. Dan kena penyakit ni memang payah. Na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita daripada fitnah. Jadi itu hijab. Sesiapa yang bertambah, man izdada ilman walam yazdad hudan, tapi tak bertambah petunjuknya itu, yang sepatutnya menjadikan kita semakin hati semakin takwa, semakin khusyuk, semakin hadir. Saya nak beritahu pengalaman, tak mau cerita orang pengalaman kita. Masa kita duduk mengaji cek dulu, masa kita besar-besar sikit lah, kita mengaji kitab-kitab fiqh ni, tak kena mari nyakit ni. Kita baru tahu benda-benda baru ni kan, hukum ni macam mana. Jadi kita masuk pergi surau, pergi sejid, kita banyak tengok orang lah masa tu. Tengok orang ni nak
mau pakat dengan ilmu kita ngaji tu. Patutnya kita pergi sejid ni lupa habis hak lain, guna ilmu tu untuk menghadap hati kepada Allah. Tapi sekarang dah, belah-belah takbir tu kita orang tangan sampai kat tangan aku ni. Tengok tangan sebelah orang tu, tengok depan. Main nak sujud tengok kaki orang melipat molek dah. Tengok kaki orang melipat molek dah. Kena molek lepas sembahyang pergi betul tak setara. Kalau kita nak betul orang, time kita ngajar ni betul lah. Time buat ibadah lupakan semua tu. Tapi dah mari nyakit ilmu ni jadi gitu. Jadi beritahu kan. Duk tengok orang ni kena dak rokok 50 darjah ke dak. Padahal kawan ni sakit belakang, sakit tulang. Kalau kita kata mudah betul macam-macam ni, mari macam-macam lah. Mari sangkaan dulu tu mari belakang. Ini hijab ilmu. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan Allah jauhkan. Ada pun yang disebut sebagai setengah orang tu kadang-kadang dia keliru dengan ulama tasawuf ni, dia pecah hijab pada dua. Satu hijab zulmah, yang kedua hijab nur. Sini orang keliru. Hijab zulmah tu hijab benda buruk-buruk, hijab dosa, hijab maksiat, hijab ghaflah, lupa. Itu hijab zulmah. Adapun hijab nur ini benda baik-baik, benda yang bagus-bagus, termasuklah ilmu, termasuklah ibadah. Tapi nak beza macam mana? Sekiranya ilmu dan ibadah tu baik-baik dan benda-benda lain lagi baik-baik ni menjadikan kita, membabitkan kita dengan sifat-sifat yang buruk tadi tu, mazmumah tadi tu, maka ditukar jadi zulmah juga. Yang menghijab kita tu sekalipun dengan sebab ilmu, dengan sebab ibadah, tapi mendatangkan sifat ujub, takabur, hasad dan macam-macam, dia jadi zulmah. Hijab yang zulmah atas sifat-sifat buruk tu. Adapun yang dikatakan hijab setengah golongan salihin ni, iaitu seperti yang disebut sebagai hijab ahwal orang panggil. Dia membabitkan benda yang sama ke? Membabitkan ibadah, membabitkan ilmu, tapi pattern lain. Kalau membabitkan ibadah dan ilmu dan benda lain yang baik-baik lagi, tapi benda ni membawa kepada sifat mazmumah tadi tu, dengan ujub, takabur, riak tadi tu, dan macam-macam lagi tu, maka itu adalah zulmah. Tapi sekiranya ilmu dan ibadah ini menghijab kita dari sudut yang lain. Sudut mana? Iaitu sudut bukan tidak bawa kepada kita ujub, takabur, riya, sum'ah, hasad, dan tidak bawa ke situ. Tetapi dia asyik dengan ibadah dia tu. Dia rasa sedap dengan ibadah dia. Dia tak mari ujub, tak mari takabur, tapi dia seronok dengan ibadah dia lain. Sudut pandang yang berbeza. Dia dapat ilmu, tapi lebih-lebih lagi Allah Ta'ala beri ke dia ada bau-bau ilmu firasah, ataupun ilmu warasah, ataupun ilmu laduni. Dia dapat merasai. Allah Ta'ala kurnia, fahamkan dia benda-benda yang orang lain tak faham, dia boleh faham boleh ada. Orang lain mengaji habis lumak kita tak faham-faham molek pun, dia dengar sekali terbuka selalu. Ada unsur-unsur mau hibah ni pada dia. Maka kadang-kadang berlaku juga sejenis hijab ni. Hijab dia tidaklah membawa orang ni jadi ujub, jadi takabur, jadi riak, jadi sum'ah. Tapi dia galik, dia suka dengan benda tu, suka dengan ibadah tu, asyik. Inilah yang dikatakan sebagai hijab nur ataupun hijab orang soleh. Beza dia apa? Hak pertama tadi tu, kalau Makkah Faisal tak luluh, bawah 40. Yang kedua ni, Makkah Faisal bukan tak luluh, tak tinggi. Makkahnya 70, 80, luluh dah, tapi tak boleh 90. Tu beza dia. Jadi benda kita kena faham benda macam tengok. Jadi memang ulama tasawuf membahagikan hijab tu kepada dua. Hijab zulmah dengan hijab nur.
tetapi sebab-sebab yang membawa kepada hijab ni ada bendanya, ada kalanya sama. Dalam kes ibadah tadi, dalam kes ilmu tadi tu, dia boleh pergi kepada zulmah, dia boleh pergi kepada hijab nur tadi. Tengok pattern macam mana. Kalau dengan ilmu dan ibadah membawa kepada ujub dan takabur, dia tak zulmah, kerana mazmumah. Kalau pakai segak, tak dulu. Tapi kalau dia asyik, dia galik, dia suka dapat ilmu. Dalam tasawuf, bila kita galik sesuatu ni, kita tak akan dapat yang lebih dari itu lagi lah. Jangan kita galik tengok tempat comel lah. Kita jalan pergi, kata abang, zaman dulu. Zaman ni tak comel mana, dah dulu. Tak comel boleh, penyu naik boleh ni, galik duduk situ. Tenggek lama. Orang lain naik bah mana-mana dah. Dia duduk situ lagi. Galik. Tapi tidak mari nyakit-nyakit tadi, cuma dia galik. Ini juga termasuk hijab nur. Ehwal. Maka implikasi dia tidak ada kemajuan. Setakat tu dia. Tapi dia tidaklah biasa, tidaklah sampai tahap dah dulu. Cuma Makkah dah jadi tinggi, dah naik tinggi. Dah pergi ke 90 dah lagi 100. Dia naik 60 70. Tapi dulu tak dulu. Tapi bila sakut dengan dia galik asyik itu tu, maka dia tidak ada kemajuan. Yang sepatutnya dia boleh dari segi kejiwaan kita ni, kerohanian ni, dia boleh meningkat lagi kepada hal-hal yang lebih baik lagi. Itu kena biasa. Baik, ilmu yang berguna, yakni yang bermanfaat itu ialah mengenal zat Allah dan sifat serta asma, yakni nama-nama, dan perbuatan, yakni af'al Allah. Jadi disebut di sini ilmu yang memberi manfaat ni ilmu ketuhanan. Salah satu iaitu ilmu yang memperkenalkan kita tentang zat Tuhan, sifat Tuhan, af'al perbuatan Tuhan, asma' dia, dan hal-hal yang berkaitan dengan dia lagi, hukum-hukumnya, perintah larangannya, termasuk semua itu. Tetapi sekiranya ilmu ini, pengetahuan tentang perkara-perkara ini tidak membawa kita kepada lebih mengenal dia, makrifat terhadapnya, bahkan menjadikan kita seperti yang disebutkan tadi, menjadikan kita semakin jauh dengan timbulnya sifat-sifat ujub dan takabur, dan dengan riak, dengan sumuh dan macam-macam lagi itu, maka ilmu ini juga tidak dikira bermanfaat. Jadi yang dicontohkan di sini ilmu ketuhanan itu, sekiranya ilmu itu menjadikan kita lebih arif, lebih sedar, lebih faham tentang Allah, lebih kenal tentang diri, maka ilmu itu bukan saja jenihnya bermanfaat, tetapi pada orang itu juga bermanfaat. Tetapi ilmu ini seperti yang saya katakan, ada kalanya jenih ni memang bermanfaat, tapi jatuh pada orang dia jadi tak bermanfaat. Kena tengok bagaimana kedudukannya dalam kalbu kita, baru nak tahu bermanfaat atau tidak. Juga mengerti bagaimana mengabdi diri kepada Allah, yakni segala ilmu yang memahamkan kita tentang ubudiyah, tentang bagaimana nak beribadah, bagaimana nak mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, serta beradab kepadanya, yakni beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulan mudahnya, antara ilmu yang bermanfaatnya iaitu ilmu ketuhanan lah, membabitkan zat, sifat, asma, af'al, dan demikian juga yang membabitkan apa-apa saja yang membolehkan kita mengabdikan diri kepada Allah, termasuklah ilmu fiqh dan ilmu-ilmu lain, termasuklah ilmu faraid ke, yang semua itu kita gunakan dalam rangka pengabdian diri kita kepada Allah, termasuk ilmu bermanfaat dari segi jenihnya. Tapi kedudukan dengan orang kena tengok. Kita tengok macam mana. Nabi Daud alaihissalam, saya jelaskan ini, saya takut orang berpandangan kalau begitu ilmu-ilmu keduniaan ni tak bermanfaat lah. Ilmu keduniaan ni, ilmu teknologi ni, ilmu sains, ilmu perubatan, ilmu hak tu macam mana? Tak senaga ni. Kita kena faham. Jadi dari segi jenis kena tengok
dia nak tahu bermanfaat atau tidak dari segi jenis ilmu tu, tengok sejauh mana dia selarah atau tidak dengan syarak. Ilmu sains dan teknologi, perubatan, tengok dia selarah tak dengan Al-Quran dan hadis. Kalau selarah, termasuk memberi manfaat dari segi jenisnya. Kalau berlawang, melibatkan ilmu sains teknologi itu, melibatkan perkara-perkara yang bercanggah dengan syarak, maka dikira tidak bermanfaat dari segi jenisnya. Kemudian dari segi orang pula, kena tengok ilmu-ilmu keduniaan tadi tu, sekiranya menjadikan orang itu dapat ambil manfaat, dengan dapat menggunakannya untuk untuk dimanfaatkan untuk diri dia, untuk masyarakat dia dan sebagainya, secara kemudian secara jauhnya atau secara dekat, secara jauhnya dapat berkhidmah ataupun dalam rangka dia mengabdikan diri kepada Allah, maka dia tetap menjadi ilmu yang bermanfaat. Ilmu contohnya ilmu perubatan. Ilmu ni dari segi jenisnya, macam saya kata tadi lah, tengok dia berlawang tak dengan syarak. Kalau tak berlawang, baiklah, bermanfaat. Pada orang pula, tengok, kalau belajar ilmu ni untuk memudahkan urusan orang, untuk membuang kemudaratan yang mengenai orang. Pada di semayang, payah nak semayang, nak rokok payah, nak sujud payah, dengan ilmu dia ni dapat menyelesaikan masalah tu, bolehlah orang tu buat ibadah. Kalau sakut dari nak pergi haji, kerana sakit tu sakit ini, maka dengan perubatan itu dia dapat membantu orang tu dapat melaksanakan kewajipan tu. Sakit gigi, nak sembahyang payah, nak baca Quran pun payah, dengan ilmu perubatan itu menyebabkan sihatnya, bolehlah kawan ni sembahyang dengan baik, baca Quran dengan baik. Maka apa-apa yang mendatangkan kemudahan kepada orang, semua itu selaras dengan syarak, maka dia dikira sebagai memberi manfaat. Jadi kena tengok ukuran. Jadi nak ukur sesuatu ilmu tu bermanfaat atau tidak, dua neraca. Satu neraca jenis ilmu tu sendiri, yang kedua kaitan dengan orang yang mendapatkan ilmu itu. Nabi Daud alaihissalam berkata, ilmu di dalam dada bagaikan lampu dalam rumah. Jadi diumpamakan seperti lampu dalam rumah. Tamsilang ini untuk mendekatkan faham kita. Apa fungsi lampu? Lampu ni ada nampak jadi nampak. Kita boleh kenal. Ada kenal jadi kenal. Satu. Yang kedua, kalau ada benda-benda yang memudaratkan itu, maka terhindar kita. Dalam rumah kita tu contohnya ada ular seekor. Lampu padang tak nampak, pijak patuk dia. Tapi bila ada lampu, tahu ular, lari, elok. Ambak dia ke mana ke, selamat dia ke mudaratan. Jadi dengan cahaya ni, pertama sekali menjadikan kita dapat kenal sesuatu. Yang kedua, dapat menghindari kemudaratan dengan ilmu. Yang ketiga, dapat tahu apa-apa yang kita perlukan, yang dapat beri manfaat kepada kita. Tengok dalam, oh tahu sini, oh ada makanan sini, tahulah kat mana-mana nak ambil tu. Maka demikianlah ilmu ni yang ditafsirkan seperti lampu dalam rumah. Bila pasang lampu, tahu belaka apa yang memberi manfaat, apa yang bermudarat, dan boleh kena ni nampak belaka. Maka demikianlah ilmu ni. Ilmu ni dia akan menjadikan kita kenal sesuatu, kemudian tahu sama ada dia boleh beri manfaat atau mudarat dengan ilmu itu. Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu berkata, bukan yang bernama ilmu itu kepandaian atau banyak meriwayatkan. Ini sudut pandang yang aneh juga ni. Kata Imam Malik, ilmu tu bukanlah kerana kita pandai menguasai sesuatu pengetahuan tu, atau banyak kita meriwayatkan ni, ingat benda tu, tahu benda ni, ingat benda ni. Kata Imam Malik, bukan ilmu seperti itu. Jadi pandangan Imam Malik ni sebenarnya lebih hampir kepada pandangan tasawuf lah. Tengok macam mana. Tetapi ilmu itu hanya nur yang diturunkan Allah dalam hati manusia.
Yakni ilmu sebenar ni ilmu yang berfungsi seperti nur, yang mana akan menerangkan kalbu manusia, sehingga hak dak kenal jadi kenal, hak dak faham jadi faham. Mana baik mana buruk dia beri cam. Itulah ilmu. Bukan hanya sekadar tahu tu tahu ni, ingat tu ingat ni. Kuasai benda tu kuasai benda ni, tak tu. Jadi Imam Malik atas kenyataan beliau ni ternyata menghampirilah dekat-dekat dengan apa yang nak diberitahu oleh Syekh Ibn Atta. Baik, dan bergunanya ilmu itu untuk mendekatkan manusia kepada Allah. Jadi kata Imam Malik ni, ilmu tu dikira berguna apabila dia dapat membantu atau menjadi sebab orang itu dapat mendekatkan diri kepada Allah. Dengan ilmu itu dia dapat faham tentang sifat-sifat Allah sehingga bertambah yakinnya. Dengan ilmu itu dapat dia tahu cara-cara beribadah, lalu dapat mengabdikan diri kepada Allah dengan ibadah itu, mendekatkan diri kepada Allah. Maka ilmu itu berguna sekiranya demikian. Jadi sekiranya mendekatkan seseorang kepada Allah. Tapi sekiranya tidak demikian, ilmu yang sama tetapi menjadi sesuatu yang dibanggakan oleh seseorang, yang dengannya dia dihinggapi penyakit yang disebutkan tadi itu, dengan ujubnya, takaburnya, dengan riaknya, dengan sum'ahnya, lepas tu duk peremehkan orangnya, duk kecilkan orangnya, duk perhinakan orangnya. Itu tidak lagi mendekatkan diri kepada Allah, sekalipun ilmu yang sama. Dan menjauhkan dari kesombongan dirinya. Jadi apa yang disebutkan tadi itu ternyata itulah yang pernah disebut oleh Imam Malik radhiyallahu anhu. Jadi ukuran bermanfaat atau tidak ni sejauh mana ilmu itu mendekatkan kita kepada Allah. Jadi ilmu yang sama boleh jadi mendekatkan kita kepada Allah, tapi ilmu yang sama juga boleh jadi menjauhkan kita. Kena tengok macam mana. Al-Junaid berkata, ilmu itu ialah mengenal Tuhan. Jadi Junaid ni menjuruskan terus kepada ilmu mengenal. Ilmu yang membawa kita mengenal Allah dan tidak melampaui kedudukan dirimu, yakni menyedari kehambaan. Jadi Junaid ni kata hakikat ilmu ni ataupun ilmu yang memberi manfaat ni, apa saja ilmu yang menjadikan kita lebih kenal Allah, sama ada secara direct atau tidak direct. Secara direct macam mana? Ilmu usuluddin, ilmu ma'rifat, atau direct. Kita belajar benda tu, tahu kita, faham kita, yakin kita. Atau secara tidak langsung, mengaji ilmu geografi, ilmu sains, dengan penemuan-penemuan tadi tu, Allah meyakinkan kita tentang rahsia-rahsia ketuhanan dia. Itu juga. Jadi menurut Junaid ini, ilmu yang bermanfaat itu ilmu yang membawa kepada mengenal Allah, sama ada secara langsung atau secara tidak langsung. Kemudian tidak melampaui kedudukan dirimu, yakni ilmu tu tidak membawa kamu kepada melampaui keadaan diri kita. Keadaan diri kita ni apa? Hambanya, ombudia, yang penuh hambanya, makhluk ciptaannya, hambanya yang penuh dengan kehinaan, penuh dengan kerendahan. Jadi ilmu yang bermanfaat itu tidak menjadikan kita melampaui batasan tu. Yakni daripada asal kita ni tawaduk, tiba-tiba jadi sombong dengan ilmu tu, atau bukan. Jadi menurut Junaid, ilmu yang memberi manfaat, yang mengenalkan kita kepada Allah dan menjadikan kita ini sedar diri kita tidak melampaui sepadang keadaan kita sebenar sebagai hamba-Nya itu, tak jadi sehingga kita ni jadi sombong diri dan sebagainya. Itulah ilmu yang memberi manfaat menurut Al-Junaid. Jadi ternyata apa yang didatangkan di sini kalam Imam Malik Imam Junaid adalah senada dengan apa yang disebut oleh Syekh Ibn Atta. Sebab tu saya sebut tadi tu, mula-mula tu kadang-kadang ada orang setok kejap. Ilmu usuluddin, ilmu fiqh, ilmu tasawuf kadang-kadang jadi tidak bermanfaat. Mana jadi gini ni? Kita tengok huraian dia. Pattern mana jadi tidak bermanfaat? Bukan atas ain ilmu tu, bukan atas diri ilmu tu dari sudut tasawufnya, tapi sikap yang timbul pada seseorang yang memiliki ilmu tu.
Itulah yang akan mengukur dia bermanfaat atau tidak. Sekiranya ilmu makrifat, ilmu makrifat, maklumat itu tentang makrifat Allah, tetapi tidak menjadikan dia mengenal tentang, sehingga menimbulkan keyakinan terhadap Allah, kehebatan terhadap Allah, dan kehinaan diri dia itu bahkan terbalik, menjadikan ilmu untuk dia bangga-bangga, ilmu yang dengannya untuk dia tunjuk-tunjuk kemahiran dia, sekalipun ilmu yang sama, maka tidak lagi menjadi ilmu yang memberi manfaat. Demikianlah Syekh Ibn Atta memberi pedoman kepada kita untuk memahami tentang konsep ilmu yang memberi manfaat atau tidak. Kenapa kita kena faham ilmu-ilmu macam ini? Sebab memang inilah yang kita perlukan. Inilah yang kita perlukan, ilmu yang memberi manfaat. Baik, demikianlah kalam hikmat Syekh Ibn Atta yang ke-243. Kita ambil sikit kalam hikmat selanjutnya, iaitu 244. Kata Syekh Ibn Atta, khairul ilmi ma kanatil khasyatu ma'ahu. Ini kalam hikmat selanjutnya ni berkait dengan kalam hikmat sebelumnya. Baik, apa artinya? Sebaik-baik ilmu itu iaitu yang disertai oleh rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yani sebaik-baik ilmu itu ilmu yang membuahkan khasyah. Khasyah ni rasa hebat, rasa keagungan Allah. Ilmu yang menimbulkan makrifat dalam hati sehingga kita bertambah yakin terhadapnya, bertambah pengagungan kita terhadapnya, bertambah takwa kita terhadapnya. Itulah ilmu. Tak kira lah ilmu apa-apa, sama ada ilmu itu ilmu syar'i atau ilmu yang bukan syar'i, tetapi dia mendatangkan khasyah, menimbulkan rasa kebesaran dan keagungan terhadap Allah, memahamkan kita tentang rahsia ketuhanan dia itu, menambahkan takwa dan sebagainya. Itulah ciri sebaik-baik ilmu. Jadi tasawuf ni dia ada mengaca sudut pandang dia sendiri. Ukuran sebaik-baik ilmu itu apa menurut ukuran tasawuf? Tengok sejauh mana dia mendatangkan khasyah kepada seseorang. Dia menambahkan takwanya, menambahkan makrifatnya. Sekiranya ilmu itu mendatangkan takwa Allah ni dan khasyah tadi tu, perasaan takut hebat kepada Allah Ta'ala ni, itulah sebaik-baik ilmu menurut pada orang tu, bagi orang tu. Maka pada orang lain mungkin ada beza pula lah kadang-kadang. Kena tengok. Jadi itu kriteria yang disebut oleh Syekh Ibn Atta untuk mengukur tentang sebaik-baik ilmu itu. Ternyata ukurannya dia melibatkan kesan, juga melibatkan kesan pada diri manusia. Jadi oleh kerana sudah masuknya waktu isyak, kita berhenti setakat ini dulu dan insya-Allah akan bersambung kuliah pada minggu-minggu yang akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.